Hi YouTube, saya Sean daripada Blastermania. Okay, so hari ni special sikit lah sebab hari ni merupakan Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia kepada semua. Okay, so hari yang istimewa ni kita adalah nak buat sesuatu lah. Yes, tak lain tak bukan giveaway. So memang Sean dah pernah janjikan nak buat giveaway ya. So saya try banyakkan lah giveaway ya, supaya kita lebih cepatlah mendapat 100,000 subscriber. Sekarang 80,000 lebih saja. So diharapkan dengan bantuan anda semua, so kita cepatlah mencapai 100,000 subscriber pada tahun ini ya. 3 bulan lagi. Alright. So apa mode yang kita nak bagi? Ini tak lain tak bukan adalah mode yang kita buat review pada episod 322. Tak perasan dah buat 100 episod sudah. So ini adalah yang saya panggil Young M4 . Alright, kalau anda nak tahu mode dia apa, pergilah tengok-tengokkan ni episod 322. Alright. So how to join? Macam mana nak join kita punya giveaway? Seperti sebelum ni punya giveaway juga, semuanya sama, senang sahaja. Okey, yang pertama anda mestilah kena adalah subscriber kepada kami. Artinya kepada anda semua yang belum subscribe lagi, sekaranglah masanya untuk anda tekan button subscribe . Kalau bukan subscriber, kita tak bagi . Dan perlu ingatkan di sini adalah anda selepas tekan subscribe yang ni, anda kena publikkan profile anda. Sebab kalau anda dipilih sebagai pemenang, kita akan pergi check di profile anda. Dan kalau profile anda itu tidak diset secara public umum, kita tak boleh nampak siapa yang anda dah subscribe, kita tak boleh nak bagi . Alright. Dan kenapa saya nak buat macam tu? Kerana didapati video-video ini adalah analisis daripada YouTube last 248 hari daripada banyak-banyak yang menonton not subscribe adalah 58.8% daripada yang dah subscribe. Artinya lebih daripada separuh orang yang menonton video Blastermania ni sebenarnya dia tonton macam tu je. Dia tak subscribe pun, tak tahulah sama ada dia tak suka ke ataupun dia suka tapi saja-saja tak nak subscribe ke ataupun apa. Minta tolonglah kalau anda minat dengan konten kami, subscribe lah. Kalau tak minat, jangan tonton. Betul tak? Alright. So itu yang pertama, anda kena subscribe. Yang kedua, mudah sahaja, di bahagian komen di bawah video yang ini, anda kena ucapkan Selamat Hari Malaysia lah, sebab kita membuat giveaway ni bersempena dengan Hari Malaysia kan. Dan yang ketiga, ini mencabar sikit lah, anda kena jawab soalan bersama dengan ucapan anda tadi. Kenapa masih mahu dapatkan blaster sedangkan ia salah di sisi undang-undang? So anda join yang ni giveaway ni sebab anda nak dapatkan blaster kan secara free. Memang kita bagi secara free tanpa anda perlu membayar kos postage pun. Tetapi kalau anda perhatikan kita punya intro, saya dah masukkan intro baru untuk beberapa video sekarang ni, memang memiliki blaster ataupun apa-apa yang merupai senjata api adalah salah di sisi undang-undang. So kalau anda dah tahu salah, jangan kata tak tahu pula. Kalau anda dah tahu salah, kenapa masih nak dapatkan blaster? Kenapa? Okey, jawab. Okey. So kalau anda dah berfikir 8 kali ke, 10 kali ke, ataupun 15 kali ke, ataupun dah berkali-kali ke, dan anda merasakan anda ni cukup berani lah, memang tak takut apa-apa, macam gambar ni, hebat sangat. So tak kisah, saya nak juga. Alright, kalau macam tu, lucky draw dia kita akan buat pada 19 hari bulan September 2021 . Artinya 3 hari selepas ini, pada hari Ahad kalau tak silap saya. Alright. Dan kita cuma ada satu syarat sahaja, iaitu video yang ni kena at least lah dapat 500 like untuk video yang ni. So selain daripada subscribe, komen, jawab soalan, anda kenalah tekan button like. Kalau tanpa 500 pada 19 hari bulan nanti,
500 like dia tak dapat lah. Artinya tak cukup orang. Orang tak minat pun. 500 daripada 80,000 lebih pun tak dapat. Artinya korang tak minat ataupun korang dah takut lah. Dah kecut. Telur tu dah hilang lah. Dah hilang telur tu. Takut. Tak nak lah. Tak nak ambil blaster free lah. Tak nak main blaster lagi. Tengok free je macam tu je. Okay lah. Okay, kalau tak dapat 500 like, kita tak bagi ya. Dan keputusan lucky draw tu kita akan buat dengan menggunakan cara yang sama, iaitu YouTube random comment picker, supaya dia adil, saksama, tanpa berat sebelah, tidak ada tipu-tipu. Sebab tu random lah, daripada sistem yang dibuat oleh random YouTube comment picker tu lah. Bukan kita yang pick, kita tekan dia jalan sendiri secara rawak. Siapa yang bernasib baik dan setelah dipilih menepati syarat, so kita akan bagi macam tu sajalah. Cuma adalah yang boleh nak katakan, kalau anda daripada Sabah, Sarawak, Labuan, kalau anda dipilih, kita bagi benda lain lah, ataupun kita bagi cash. Itu je lah yang kita boleh buat. Sebab kita tak boleh nak hantar barang ni kepada sana. Harap anda faham lah masalahnya apa. Tapi yang pastinya, kalau anda dipilih dan anda daripada ketiga-tiga tempat ini, memang anda akan dijanjikan dengan hadiah juga. Cuma hadiahnya berupa apa, itu nanti kita nego, kita kautim belakang lah. Alright, so saya mengucapkan good luck ataupun semoga berjaya lah daripada giveaway yang ini. Dan kalau anda tak berjaya, jangan pula mengamuk, jangan pula tak happy, jangan pula mengecam, jangan pula mencarut ataupun cakap perkara-perkara yang tak elok lah. Banyak lagi giveaway akan ada, jangan risau. Kalau anda mengikuti kami sejak daripada dulu, saya rasa jarang lah, nak kata tak ada pun boleh, tapi janganlah kata tak ada, cakap jarang lah, jarang ada YouTuber-YouTuber ataupun seller-seller blaster yang buat giveaway lah. Kalau ada pun tak banyak lah. Kalau anda kira berapa banyak giveaway yang kita sudah buat, memang saya berani cakap kita adalah antara yang pernah buat terbanyak giveaway setakat ini ya. Alright, terima kasih kepada anda semua yang setia menonton kami dan setia menyokong kami sampai sekarang. So kita akan bagi baliklah giveaway semana yang mungkin. Okay, diharapkan keadaan di negara kita semakin bertambah baik dan kita semua hidup dalam aman, selesa dan juga selamatlah. Alright, video sampai di sini saja. Saya Sean daripada Blaster Mania. Kita berjumpa kembali pada 19 hari bulan dan diharapkan anda lah orang yang dipilih oleh komen apa random YouTube comment picker tu. Alright, bye-bye.